nak berborak dengan legend bola sepak kita. Beliau telah berjaya menjaringkan sebanyak 136 gol untuk klub dan juga 47 gol bersama Harimau Malaya. Yes, jom kita persilakan bekas pemilik jersey kebangsaan nombor 10. Paling legend, Shafi Saleh. Jemput dulu. Tepuk sikit, tepuk sikit. Tepuk. Okey. Jersey nombor 10 tau. Sherry. Ya. Jersey nombor 10. Mm-mm. Kak Ina pun ada jersey juga. Jersey apa eh? Nombor 1. Oh. Okey, apa khabar okay. Safi? Sihat, alhamdulillah Kak Lin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kak Lin. Kak Lina. Tak. Huh? Dah lawa-lawa panggil Lina je. Okey, Safi, berdasarkan Persekutuan Bola Sepak Dunia Squad, Harimau Malaya naik 15 anak tangga, wow, dek. Dan menjadikan Malaysia di tangga 130 dalam ranking dunia. Jadi, Safi rasa macam mana dengan pencapaian? Bagus ataupun sebagainya? Sangat bagus. Okay. 2023 ni ada satu prestasi yang sangat membanggakan untuk seluruh rakyat Malaysia, pencinta bola sepak tanah air. Mereka telah membuktikan mereka mampu bersaing di peringkat antarabangsa, menang dengan India. So, satu kebanggaan untuk kita lah. Ya, tapi sebenarnya kan bukan calang-calang orang tau nak ditawarkan untuk buat dokumentari ni. Bolehlah ceritakan sikit. Macam mana boleh tercetusnya idea buat dokumentari ni? Tercetusnya idea ni sebab saya nak menceritakan dan memberi inspirasi kepada seluruh rakyat Malaysia. Bukan senang untuk menjadi seorang pemain bola sepak. Macam mana jatuh, bangun, dan saya nak menceritakan macam mana saya dapat jersey nombor 10. Bukan saya sengaja dan saya saja nak ambil nombor 10 tu, ada cerita di sebalik. Ada cerita. Ada kalau cerita. Kami berdua ni boleh ke dapat jersey nombor 10 tu agaknya? Kena fight dengan saya lah. Boleh. Lagi je. Okey, 6 episod dan episod terakhir jatuh pada 29 Disember di mana tarikh 29 Disember ini merupakan tarikh penting buat Malaysia. Jadi kita nak kongsikanlah. Betul. Pada 29 hari bulan Disember ni, minggu ini adalah episod terakhir, episod ke-6. So kita memang plan untuk buat episod terakhir pada 29 sebab kita mengenangkan kemenangan kita pada 2010 Piala AFF. So di situlah titik tolak di mana saya kehidupan saya berubah 360 darjah daripada Shafi Saleh dulu ke Shafi Saleh dikenali sekarang. So di situlah 29 bulan Disember kita pilih tarikh itu untuk episod terakhir. Oh, tu tarikh keramat lah. Tarikh keramat. Mengimbau balik kemenangan zaman tu waktu betul, tu. Betul. Guys, berikan tepukan. Tapi baru-baru ni ada viral tau. Di mana Shafi bermain bola dalam lumpur. Dah macam tajuk lagu dah kan. Boleh bernafas dalam lumpur. Kumpulan wing. Bernafas dalam lumpur. Memang dah selalu kan atau itu pengalaman yang pertama? Pengalaman pertama, experience saya pertama bermain dekat lumpur. Selalu ialah padang kita macam lumpur juga kadang-kadang. Tapi ini lumpur tu betul lumpur. Tinggi mana lumpur dia tu? Setakat lutut, padang lutut. Kalau kita dah lemas awak, tolong. Tak apa. Ada orang tolong? Tak apa, saya ada. Habis tu yang Suraya nganga. Okay, silakan. Pengalaman tu memang susah lah sebenarnya. Yang penting kita datang ke Kuala Pilah, Pesta Bola Ngoca tu meriahkan majlis Pesta Bola Ngoca tu. Waktu tu bermain dengan pasukan? Tim ERA, ERA Avengers. Dan juga penduduk-penduduk di sanalah. Lawan dengan tim MB. MB tak masuk. Lah. Kepung tak ada, Kepung kan banyak job. Okey, Safi. Dah bersara. Tapi umur masih muda lagi. Jadi apa lagi wishlist dan azam bagi tahun 2024? Malam masih muda. Masih muda. Saya rasa saya pilih untuk berkarier lain pula lah selepas bola sepak. Satu platform untuk mengenali, orang mengenali saya. Dan kena tengok saya punya dokumentari sebab apa saya keluar dan meninggalkan karier bola sepak saya. So ada cerita pada minggu ni, hari Jumaat. So boleh tengok kalau siapa yang ketinggalan tu boleh type dekat aplikasi Soka. Type dia 10 akan keluar
episod-episod. Jadi 29 Disember ni merupakan episod yang terakhir. Boleh tease-tease sikit tak apa yang akan keluar di episod terakhir tu? Tease dia sebab apa saya meninggalkan kerjaya bola sepak? Sebab ada kontroversi dan frustration. Cantik. Cut kat situ. Jadi kalau korang nak tahu selebih lanjut, dek, tengoklah dek. Takkan kita nak bagi tahu semua kat sini. Sherry, so guys, jangan lupa saksikan episod akhir 10 Safi Salih di Astro Arena atau stream di Astro Go on demand ataupun di Suka. Itu dia poster dia.